Okay, so kita nak main, kita akan light dan light. Siapa yang terkeluar, yang lain tu dia akan keluar. Lepas tu kita akan awesome. So yang awesome tu, dia yang menang tu akan gain dengan yang first tadi tu. So lepas tu kita akan tengok macam mana game dia. Okay, so kita let's go! A few moments later. So Nina akan team dengan Ezrin. Di mana? Okay, so kita akan teruskan dengan game kita. Okay, so Pak Chu akan lawan dengan seorang Onsum. Siapa? Okay, saya. So nanti Nina akan makan? Haa. Confirm? Okay, saya makan. So Pak Chu lawan Onsum dengan Nina eh? Ya. Kau yang main tipu eh? Onsum. Yeah! Okay, so kita akan makan satu. Tak boleh telan tau? Ada kemam je. Ada muka. Ada muka. Oh, stop. Mm-hmm.
Kita ni tahu tak macam nak menang. Saya je buat lawak dia. So dia muntah dulu guys. 3 saat je sebelum saya. Okay, so korang boleh cuba game ni, okay? Nanti kita nak buat satu lagi challenge. Okay, so challenge ni kita akan makan satu-satu-satu. Siapa kita akan bagi link. Siapa yang kalah. Muntah dulu dia akan kalah. Okay, jom. 1, 2, 3. Jom. Okay, so kakak mula dulu. Awesome. Okay, so 14. Pertama, kedua, ketiga. Okay, so Izzy mula dulu. Itu ya. Tapi dia tak main kan? Kita tengok. Tengok dia kalau mana muka. Ya. Okey, kedua. Nombor? Ketiga. Okey. Tiga. Aku ngam aku. Okay, menang ya, pacu lagi. Pacu kan bakal lah. Okay. Jangan lupa.